Jangan dirupak. Ya. Anggap aja. Anggap. Hatang jok. Anggap aja. Aiya. Si jalan ke pakun dia. Ungan kon. Aku cakap kabar nak gol jok. Mabi amak tak kabar aku. Ya, diupam biak. Ya, ya. Beri doa. Mang beri bau mangsa. Hei, mangsa. Mang beri doa. Mang beri doa. Hai. Yang lex jemuk ya. Kira mai tu ringgok tu hadirah. Woi nah kon deh. Woi deh je. Oh ringgok tu ke hadirah. Ye ketuk ron dekin. Ya ringgok tu ke ba depan tu. Tu. Hai tu deh. Oh. Ini stok ada ke nan deh. Kau saya cukup ni deh hodoh. Woi cukup dong. Hai barang tu kan macam dong. Oke. Ini jahat ya, ya. Ini tulak bagi sumpah iwa. Cijong doa dia. Hei, cijong doa ini ya, ini kan dikat mana sejuk. Sini ada pidung ya. Pak Sapli mana. Ini makbel. Baik teman semua, kita sama. Mak saya. Oh. Ini makbel. Di sini kepaan. Hei, oi juk. Oke. Tunggu korbas. Opung juk. Pak Ujaya. Ya, balik kecak ya. Ya. Nah, si mai video nampak buat like kak bos, subscribe kak bos, arah belak bos, chat bos, buat naik an video ni.